Semalam, Kementerian Kesihatan Malaysia KKM melaporkan 660 kes baru dan daripada jumlah itu Sabah menyumbang angka tertinggi dengan 443 kes. Dan sebelum ini juga, Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Noor Ishak Abdullah ada menyatakan bahawa Sabah menyumbang lebih 51% jumlah keseluruhan kes di negara kita ketika ini. Dan selain melihat kepada keadaan yang membimbangkan di Sabah, kita juga harus akui bahawa jumlah yang tinggi ini adalah hasil komitmen petugas kesihatan melakukan saringan berskala besar di sana. Dan bercakap mengenai tenaga kerja, KKM ada menyatakan bahawa mereka memerlukan ramai petugas perubatan dan kesihatan untuk menawarkan diri sebagai sukarelawan dalam usaha untuk menangani gelombang ketiga ini. Dan selepas itu kita lihat beberapa pertubuhan bukan kerajaan NGO perubatan juga sudah melakukan gerakan penghantaran sukarelawan, dan antaranya adalah Persatuan Bantuan Perubatan Malaysia ataupun Mercy Malaysia. Dan untuk bercakap lebih lanjut mengenai perkara ini, kita bersama dengan Presiden Mercy Malaysia, Datuk Dr. Ahmad Faizal Perdaus di talian melalui Skype ketika ini. Datuk, pertama sekali, menyahut seruan dari KKM ini, apa peranan yang dimainkan Mercy dalam usaha untuk membantu memerangi wabak ataupun pandemik COVID-19, terutama ketika mana kita melihat negeri Sabah ini mencatatkan lebih separuh daripada kes keseluruhan negara? Terima kasih, Hakim. Sebenarnya Mercy Malaysia telah pun bekerjasama dan turut menghantar sukarelawan untuk berkhidmat bersama-sama dengan Kementerian Kesihatan Malaysia mahupun dalam program yang dikendalikan sendiri oleh Mercy Malaysia sejak bulan Mac lagi, sejak PKP mula dilaksanakan. Tapi kita fokus terus kepada keadaan sekarang di negeri Sabah. Jadi sejak beberapa minggu yang lepas, sebelum diumumkan PKP, kita telah pun mengaktifkan cawangan ataupun chapter Mercy Malaysia di Sabah, dan kita telah pun menghantar pelbagai bantuan dan antaranya adalah sukarelawan. Jadi setakat ini, yang bilangan yang kita sudah pun mengaktifkan dan berkhidmat di Sabah daripada negeri Sabah sendiri adalah lebih kurang 20 orang sukarelawan khusus untuk program saringan sebelum ini, terutamanya di Lahad Datu dan Tawau. Sekarang ini kita dalam proses untuk menghantar minggu ini saja dalam 12 orang daripada Semenanjung untuk ke Sabah untuk membantu usaha-usaha KKM di sana, terbahagi kepada 3, tapi yang 12 orang ini khususnya untuk bidang perubatan dan kesihatan, terbahagi kepada 2, iaitu untuk di bidang kesihatan ialah untuk saringan, membantu KKM dalam saringan besar-besaran, dan yang keduanya ialah perubatan membantu mereka di hospital-hospital yang telah dikenal pasti memerlukan bantuan sukarelawan. Ya. Datuk, dalam masa sama kita melihat kepada rakyat Malaysia ini yang kita tahu mempunyai sifat yang pemurah, yang ingin membantu, tetapi apakah kriteria yang ditetapkan oleh pihak Mercy Malaysia dan juga KKM untuk para sukarelawan yang, adakah mereka perlu mempunyai pengalaman dalam pengurusan pandemik ataupun COVID-19 ini, dan juga mungkin kepakaran ataupun bidang kesihatan yang diperlukan di Sabah ketika ini? Baik, yang pertama sekali, Mercy Malaysia sebagai pertubuhan bantuan kesihatan mengalungkan sukarelawan daripada pelbagai bidang, bukan saja dalam bidang perubatan dan kesihatan, tetapi untuk program bantuan yang terkini di Sabah, kita memerlukan kedua-dua sebenarnya, yakni sukarelawan perubatan kesihatan dan juga yang bukan perubatan kesihatan. Untuk yang bukan perubatan dan kesihatan, kita memberi keutamaan buat masa ini untuk sukarelawan yang berasal dari Sabah, yang berada di Sabah. Ini adalah untuk mengurangkan bilangan mereka yang terpaksa berulang alik antara Semenanjung ataupun Sarawak dan Sabah. Tetapi sekiranya ada sukarelawan bukan perubatan dan kesihatan yang ada skill set ataupun kemampuan dan keupayaan tertentu yang kita perlukan di sana, misalnya di bidang pengurusan logistik, kita akan hantar juga daripada Semenanjung ataupun daripada Sarawak. Buat masa ini, keperluan itu tidak berapa mendadak. Keperluan yang mendadak adalah keperluan untuk sukarelawan perubatan dan kesihatan. Untuk yang di bidang kesihatan, mereka kita beri keutamaan kepada pegawai perubatan dan juga jururawat kesihatan ataupun jururawat umum. Keutamaan lebih diberikan kepada mereka yang telah pun ada pengalaman sedikit sebanyak, kalau tak banyak pun, dalam proses saringan COVID-19.
Walau bagaimanapun, ini bukanlah kriteria muktamad sebab on the job training akan diberikan juga kepada mereka yang belum pernah melaksanakannya. Untuk di bidang perubatan pula di hospital, keutamaan diberikan kepada kriterianya adalah mereka dalam kepakaran-kepakaran tertentu seperti anestesia ataupun intensive care, kemudian perubatan umum, perubatan penyakit dalaman, internal medicine, dan juga pegawai-pegawai perubatan yang berkelayakan dalam bidang-bidang tersebut, termasuk juga pakar. Cuma kita juga berhati-hati dalam perbincangan kita dengan pihak Kementerian Kesihatan untuk memastikan juga sekiranya boleh mereka yang pergi ini adalah mereka yang sihat dan juga tidak mempunyai penyakit-penyakit kronik seperti darah tinggi, kencing manis, sebab kita tidak mahu menambahkan masalah kepada kepada pasukan di sana pula nanti. Jadi secara umumnya, walaupun tidak mesti, mereka ini terdiri daripada pegawai-pegawai perubatan dan jururawat yang lebih muda sekiranya mereka nak berkhidmat di hospital. Walaupun itu bukan kriteria yang muktamad seperti saya sebutkan tadi. Ya. Doktor, dalam masa yang sama, kita lihat kepada aspek sedikit teknikal, bagaimana sinergi dan usaha ini dapat digerakkan bersama-sama dengan KKM sendiri agar tidak berlaku pertindihan kawasan. Dan juga dalam satu lagi soalan saya nak sertakan sekali adalah melihat kepada kategori ataupun kawasan-kawasan di Sabah ini, di mana keperluan mendesak diperlukan. Pastinya di kawasan ini dikategorikan sebagai zon merah, dan adakah ini memerlukan khidmat sukarelawan atau hanya petugas kesihatan daripada Kementerian Kesihatan Malaysia saja yang boleh melakukannya? Baik, yang pertama sekali, kita seperti mana saya sebut tadi, Mesir Malaysia telah pun berkoordinasi dan berhubung kait dengan rapat dengan Kementerian Kesihatan sejak bermulanya pandemik lagi. Jadi koordinasi kita bersama dengan TPRC, KKM adalah amat rapat. Di Semenanjung, di Sarawak, di Sabah, di mana saja di dalam Malaysia, kita hanya bekerja sekiranya kita mendapat kelulusan dan juga persetujuan daripada pihak TPRC Kementerian Kesihatan. Itu yang pertama. Jadi soal pertindihan insyaAllah tidak berlaku untuk kedua-dua jenis program, yakni program yang kita melaksanakan bersama-sama dengan Kementerian Kesihatan Malaysia yang diketuai oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Maknanya sukarelawan kita ataupun bantuan yang kita beri melalui pasukan yang diketuai oleh Kementerian Kesihatan Malaysia, ataupun program itu seperti mana yang kita laksanakan di Lahad Datu baru-baru ini adalah program Mesir Malaysia sendiri tapi berkoordinasi dengan Kementerian Kesihatan. Jadi dan koordinasinya bersifat seamless, bersifat berterusan. Contohnya kalau kita buat saringan, memang saringan yang dilaksanakan oleh pasukan Mesir Malaysia juga menggunakan sistem yang sama yang digunakan oleh pihak Kementerian Kesihatan. Jadi dari segi itu tidak ada masalah koordinasi. Begitu juga dengan penghantaran barang bantuan seperti PPE dan juga alat-alat bantuan perubatan dan juga alat-alat monitoring perubatan misalnya, kita lakukan dengan koordinasi bersama-sama dengan KKM, mahu di peringkat pusat maupun di peringkat negeri. Di Sabah, kita juga berkoordinasi dengan Jabatan Kesihatan Negeri Sabah yang juga ada maklumat tambahan yang disalurkan kepada kita. Ya, dari segi fokus kawasan, memang betul di mana yang disebutkan tadi, fokus adalah di kawasan-kawasan merah, tapi juga di kawasan-kawasan yang ditentukan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia walaupun bukan kawasan merah, sekiranya ada gap, ada keperluan, kita mengisi keperluan di sana. Okey, doktor, saya ada satu soalan terakhir, dua soalan dalam satu soalan terakhir ini. Selain daripada negeri Sabah, adakah Mersi Malaysia juga bersedia untuk menggerakkan sukarelawan ke negeri-negeri lain sekiranya diperlukan? Dan selain daripada juga khidmat tenaga kerja, mungkin ada lagi perkara lain yang boleh disumbangkan Mersi, mungkin dari segi sudut peralatan ataupun soal pendidikan, pencegahan? Baik. Saya jawab dengan ringkas. Yang pertama sekali jawapannya ya. Kami telah pun sedang pun dan akan terus menyokong dan bersama-sama dengan sahabat-sahabat kita di Kementerian Kesihatan Malaysia dalam memerangi wabak COVID-19 ini, dan sukarelawan kita sebelum ini pun memang ramai digerakkan di Semenanjung.
sebab sebelum kebelakangan ini, sebelum 1-2 bulan kebelakangan ini, keadaan di Sabah juga agak terkawal. Jadi kebanyakan usaha kita memang tertumpu di Semenanjung. Dan buat masa ini juga, dengan gelombang ketiga ini, ataupun third wave ini di Malaysia, kita sekarang tidak juga menghantar semua tenaga kita ke Sabah. Kita ada menyimpan sedikit tenaga itu untuk keperluan di Semenanjung. Kita sedang memerhatikan terutama sekali di beberapa negeri di utara dan juga di Lembah Kelang. Untuk barang-barang keperluan, antara juga perkara yang kita sumbangkan selain daripada tenaga kerja adalah buat masa ini ya, di Sabah terutamanya, tapi juga di Semenanjung sekiranya bilangan kes mendadak, adalah PPE dan juga alat-alat bantuan perubatan. Now, harus ditekankan bahawa Kementerian Kesihatan telah pun beritahu dengan jelas kepada kita bahawa tidak ada keperluan untuk ventilator ya, ataupun alat bantuan pernafasan mechanical ventilation. Tapi ada banyak lagi alat bantuan yang diperlukan dan alat-alat itulah yang kami beri fokus. Dan PPE juga kita beri fokus kepada apa yang kurang sahaja dulu di pihak kementerian. Kita fokuskan di situ dan bukan semua seperti mana yang sebelum ini. Kita akan melihat dan akan berkoordinasi dengan pihak Kementerian Kesihatan.